Oh no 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 no. Adi, jangan nangis. Abang tak makan orang. Hai, assalamualaikum. Saya Akil Zulkifli. Sekarang ni waktu malam. Dah malam. Jadi, Akil hari ni nak buat konten, nak prank kita punya customer. Akil nak jadi badut. Kita buat prank badut lagi. Yeay. Tapi kali ni dekat customer pula, sebab korang tahu kan, kita kan pakai mask. Lepas tu, Akil akan conteng muka Akil macam badut sikit kat sini. Lepas tu, bila diorang nak ambil gambar dengan Akil, Akil akan rakam and kita buka. Tada! Dan kita tengok reaction diorang macam mana. Jadi kepada yang baru masuk YouTube channel Akil Zulkifli, jangan lupa untuk like, subscribe, turn on notification korang. Ting, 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 ting. Okay, so sekarang ni Akil ada dekat bilik ni. Jadi Akil nak kena make up dahulu sebelum kita pergi dekat bawah jumpa customer kita yang datang dekat 70 Street Cafe and Barber. Buka setiap hari 10 pagi sampai 10 malam. Boleh le ramai-ramai datang, pergi je waste, okey? Ha, ada 70 Street Cafe and Barber ataupun Akilicious Kota Masai. Okey, itu sajalah. Penat membebel kan, tak berhenti-henti aku cakap ni. So kita kena make up dulu muka kita sebelum kita turun ke bawah. Jadi Akil ada beli dah kita punya apa benda, watercolor. Watercolor kita, sekejap eh, kita tunjuk. Ini dia, terpepam-pepam. Nampak? Ini Akil jumpa face paint. Ha, untuk lukis. Akil kan nak lukis sampai ke atas, tapi nanti jadi macam tak ada pula terkejut. Dia, eh, bukan tak terkejut lah, dia orang macam dah tahu Akil ada conteng-conteng. Jadi kita akan conteng dekat sini je. Sebab bila kita pakai mask, sekejap eh, kita letak ni sekejap dekat sini. Okey, kita pakai mask. Kita tutup muka. Lepas tu, dekat sinilah kita boleh conteng muka kita. Ha, macam tu kan. So, yang akan lukis muka Akil ialah Abang Syah. So, Abang Syah, mari sini. Mari sini, mari sini Abang Syah. Kita nak lukis ni, nak main lukis-lukis. Sini masuk. Tada! Hai abang. So, kita terpaksa mencangkung, boleh ke? Boleh. Kat sini? Ke nak kat depan? Cuma tak dia bergema sikit. Boleh. Boleh kat depan. Ha, jom kat depan. Let's go. Alright, jadi sekarang kita nak lukis muka kita jadi badut juga macam hari tu. Boleh bang? Boleh. Boleh, sebab Abang Syah dah pakar. Sebelum ni kita guna lipstick. Jadi kali ni kita guna yang pewarna ni lah, supaya lagi senang hilang. Lepas tu kita nak lukis biasa-biasa je. Yang penting bila tutup, orang tak nampak. So abang agak-agak lah macam ni. Boleh lukis sini, sini, sini. Boleh? Okay. So kita buka balik kita punya mask. And kita ada, tada! Ini kita punya, apa benda nama dia bang? Berus. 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 Lepas tu kita, kurasnya. Oh, dia tak ada, dia lembut-lembut jugalah. Tada! Okay, so kita mempersilakanlah Abang Syah untuk mewarnakan muka kita. Dia ada 12 warna semua dekat sini. Tada! Maksudnya background dia putih. Background dia putih? Sini? Putih dulu. Lepas tu bila tutup hidung, jap. Boleh-boleh. Boleh. Hidung dia kena bawah sini ya bang? Hidungnya merah. Buat-buat bentuk dulu sini. Putih dia dulu, okay. Kita tengok Abang Syah reti lukis ke tidak. Bau dia punya apa pewarna ni. Tak ada bau apa. Alamak. Abang ni jangan bergerak. Okey okey. Abang nak cakap macam mana dah kalau tak nak gerak-gerak. Abang lah kena cakap. Aduh aduh aduh. Isak tajam-tajam sikitlah. Tapi okeylah. Tak tahulah apa reaksi dia orang tengok muka Akil nanti. Ya Allah. Ada misai. Ya Allah, ya Tuhan. Sejuk je. Lupa pakai toner tadi. Tak apalah, janji menjadi. Kita punya badut. Badut hidung dia merah nanti kan? Abang Syah buat dengan penuh kasih sayang. Abang boleh jadi mak andam lah. Tak ada bakat. Tak ada bakat. Tapi bakat lukis badut ada. Badut-badut yang nak cari duit, boleh cari Abang Syah. Pusing sini. Okey, dah jadi macam ada apa bang? Krim dekat muka. Krim pie. Alah, alah, muka macam ni. Apa jangan tutup kamera bang? Terima kasih. Ha, nampak? Jangan besar sangat bang. Nanti kita pakai mask tak nampak pula.
Okey. Cukup-cukup kot. Oh, macam ni je, kecil je. Okey. Kita macam, oh macam Aqil ada pakai mask ah. Jadi macam panda pun ada pula. Itulah. Kan? Macam panda. Nak jadi panda ke nak jadi badut ni? Setelah tu kita ambil warna merah, kekalkan hidung. Kekalkan hidung. Okey. Ha, ni kena elok-elok ni abang. Bismillahirrahmanirrahim. Headshot. Alololololololo. Okey, sapu-sapu-sapu. Yang ini washable paint. Maksudnya kita boleh cuci sekejap lagi. Yeay. Oh, hidung merah. So kita akan jadi badut. Macam ni sikit-sikit dah lah kan. Kena jadi kucing. Meow. Itu kucing gatal Akidah sejadi kan. Aduh. Habis merah hidung Akid. Macam ni je dah okey kan? Bah. Buat taring sikit. Warna hitam. Misai. Ha? Misai. Misai. Misai hitam. Boleh. Okey, ni ambil misai. Boleh yang putih je. Warna putih lagi. Kita tacak-tacak. Alamak. Alamak ada merah sikit. Boleh. Jerawat. Okey. Jerawat badut ya. Badut pun ada jerawat. Ada. Hello. Okey. Kita tak tahulah budak-budak ni gelakkan aku ke, dia orang menangis ke. Harap-harap ada yang menangis lah. Kita buat misai. Okey, buat hidup elok. Okey, satu. Misai kucing tu. Misai kucing. Tak nak lah. Ingat misai jantan. Lantak lah, dah halang-halang kan. Dua je. Macam ni. Tak ada. Sini. Nanti buat-buat tak kena. Awak nak cari siapa? Cari Aqil. Aqil tak ada. Kan kita prank. Okey. Dah macam ni je. Ini kucing ke badut bang? Badut jadian. Jadi apa ni? Aduh, okey. Macam mulut panda. Aqil tahu macam mana nak bagi nampak tu. Kita akan buat macam ni sebenarnya luka. Okey. Lepas tu, bibir? Kau, sini. Bibir macam ni? Warna merah. Dia takut lah. Ya, macam ni. Dia macam luka-luka tau. Baru dia jadi badut jahat. Macam kena jahit. Badut accident. Lepas tu badut jahit. Jadilah macam ini. Aduhai. So, Aqil rasa cantik dah ni. Dah ready ke kita nak kena? Keringkan dulu apa kena? Kita keringkan. Jadi nasib baiklah kita ada barber kan. Kita bolehlah keringkan kita punya muka dengan cepat. Satu, dua, headshot! Okey. Aqil rasa dah cukup dah kot. Sebab rasa macam dah kering. Kan? Cantik tak? So kita akan kenakan budak-budak tu. Tak sabarnya. Jadi memandangkan kita dekat kafe je kan. Kita buat konten dekat kafe lah. Kita tutup. InsyaAllah tak nampak . Bismillahirrahmanirrahim. Nampak macam Aqil yang suci. Yang tak ada lukisan. Lepas sekali buka. Mesti budak tu menangis. Harap-harap dia orang menangis. Jadi sebelum korang tengok video ni, korang komen dulu korang rasa budak tu menangis ke tidak. Cuba komen kat bawah. Saya pakai lipstick . Tak payah . So, kita tutup muka kita macam ini. So, cantik kan? Okay, cuba kita tengok. Terpapam. Sekali bila kita buka kan? Okey dah. Tutup balik. Cantik. So, kita dah ready nak kenakan kita punya customer-customer kita yang datang. So, jom. Diorang dah tunggu dah sebab Aqil bagi tahu staff, Aqil ada pukul 8. Sekarang ni dah pukul 8:13 weh. Dah 8:13. Ada orang menunggu. So, jom. Kita pergi dekat customer kita. Alright, sekarang ni Aqil ada dekat dalam cafe and customer dah datang. Hai, Assalamualaikum. Jadi, kita punya customer ada juga yang menunggu kat sini. Ada yang kat sini, yang kat luar pun ada. Jadi, Aqil nak buat video dengan diorang. Diorang tak tahu Aqil nak buat video apa tau. Hai. Cakap hai. Hai. Ini semua tengok YouTube abang ke? Tengok YouTube hari-hari? Ya ke?
Okey, kalau tengok hari-hari. Ya, tengok video satu kali tu. Oh, tengok satu kali tu. Oh. Awak 10 kali tengok. Oh, yo. 40 hari. Okey. Jadi 5 hari 70 juta. Oh. Pula mak. Okey. Jadi tengok. Oh, yalah, Dik. Jadi abang ada buat video special hari ni. Cuba teka abang nak buat video apa yang special. Tak tahu. Tekalah, tekalah. Abang suka buat video apa? Apa-apa. Apa-apa je. Makan-makan lagi. Oh, lagi apa? Video pasal apa abang suka buat? Mandi kolam. Mandi kolam. Abang buat sikit. Lagi abang suka buat video apa? Makeup. Makeup-makeup. Lepas tu, adik ni dia bagi Akhil hadiah ni. Ha, ni siapa yang lukis ni? Siapa yang lukis angkat tangan? Adel. Wah, nama awak siapa? Adel. Adel? Adel. Adel. Oh, Adel. Adel lukiskan something special untuk Akhil. So, tengok ni dia lukis apa eh. 1, 2, 3. Lepas tu cakap tarap pam-pam-pam-pam tau. Ramai-ramai. 1, 2, 3. Pam-pam-pam-pam. Ha, tarap pam-pam-pam-pam. Inilah dia. Nampak tak? Dia lukis Akhil. Baju oren dengan kepalanya. Dia kata inilah abang Akhil. Wow. Awak melukis tadi lama tak? Lama awak lukis? Oh, lama. Jadi, kejap, abang... Kejap. Oh, kejap je kan? Dia tipu lah kata lama tu. Boleh tahan lama. Boleh tahan lama eh? Ana tolong. Oh, awak tolong? Tak ni. Ana. Oh, awak tolong Ana. Okey. So, abang pun ada main lukis-lukis tau. Nak tengok tak abang lukis apa? Nak. 3 sampai 3. 1, 2, 3. Cakap kuat-kuat. Dia seri. 1, 2, 3. Tada! Abang lukis apa ni? Badut. Badut? Awak pernah tengok video badut abang? Pernah? Pernah. Jadi badut tak abang? Tak takut ke? Tak. Loh, kenapa tak takut? Macam takut. Macam takut lah kan? Ha, abang pun rasa takut sikit lah. Ha, so nampak abang... macam teropong. Nampak macam apa? Badut. Badut betul-betul. Macam badut betul-betul kan? Ha. Daripada 0 sampai 10 nak bagi abang punya makeup macam mana? 10. Bagi 10. Wow. Oh, ye, ulama. Ulama. Oi, oi. Ye, tepuk tangan ye. Tepuk tangan ye. Alamak dia. Hai. Hai. Eh, tadi awak yang cakap ye kan? Alamak. Jangan nangis. Alamak dia takut. Mak, tolong mak. Dia takut joker. Mama. Dah pergi dah kat mama. Sekarang mengigau pula dia. Kesian kan. So adik-adik ni semua datang dekat kedai abang. Nak beli apa ni? Nak kondok. Oh, nak beli kondok. Oh, kat sini ada yang penyek, ada ais krim, macam-macam lagi. Lama? Dah pernah dah tengok. Oh, dah pernah tengok. Cerita abang selalu post. Awak memang selalu tengok YouTube abang ni? Dah subscribe? Dah. Oh, banyak no? Aku tengok semua. Oh, ni peminat Akidus. Sejak kita cakap dengan peminat Akidus. Hello. Hai. Nama awak siapa? Awak kenapa, Dik? Masa awak, Dik? Adik, kenapa? Adik jangan picit pipi, Dik. Pipi awak memang tembam. Awak comel lah macam baby Faris. Kan? Oh, kenapa awak macam ni? Awak umur berapa? Umur 3. Awak berapa? Oh, dia 3 tahun. Oh, so boleh bercakap tak? Boleh. Cakaplah, cakaplah apa-apa. Malas. Oh, dia malu lah. Dia nak kawan Akidus. Oh, dia nak cakap dengan Akidus je. Hari-hari tengok. Oh. Hari-hari tengok. Hari-hari dia tengok. Hari-hari Akidus. Ha. Oh, dia dah nervous. Bila dia nervous, dia macam ni. Awak tak takut abang ke? Oh, dia tak takut dah. Tak takut dah. Okey, jadi terima kasih semua datang sini. Cakap ye! Ye! Okey, jom ambil gambar. Ha, jom. Hai. Ni, adik ni lagi seorang ni. Hai. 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 Okey, ni juga ada customer yang lain. 1, 2, 3. Tara pepam, pepam. Hai. Hai. Oh, dia pakai topi boboiboy lah. Ulamak. Awak ada kuasa ke? Tak ada kuasa? Habis tu awak ada apa?
Ada apa? Ada prank. Bobo boy. Oh, ada topi bobo boy. Oh, abang tak ada topi, tapi abang ada ni je. Haha. Awak speechless, abang pun tak tahu nak cakap apa. Awak datang sini dah lama ke? Lama ke tunggu abang? Oh, sorry lah abang make up tadi. Awak tak takut ke? Tak takut? Ya ke? Kalau abang dekat-dekat dengan awak, awak takut? Tak takut juga? Abang dalam YouTube, abang paling suka cakap apa? Abang suka cakap apa dalam video? Tak papam. Lagi. Ting-ting-ting. Oh, ting-ting-ting-ting-ting. Wah, ni memang tengok abang punya YouTube hari-hari lah ni. Eh, pandang kamera. Nama awak siapa nama? Ayat. Yang lagi seorang? Sawah. Oh, so terima kasihlah datang kedai abang. Awak takut tak muka abang ni? Ya ke? Awak adik? Kakak? Ni adik. Umur awak berapa? 6. 6 tahun ni? 4. 4 tahun. Oh, kecil lagi. Dah pandai tengok YouTube hari-hari eh? Oh, pandai. Nak cakap apa-apa tak? Ha, cakaplah apa-apa. Tak ada. Ha, awak nak cakap apa? Tak ada apa juga. Cakaplah. Jangan lupa like, subscribe. Ha, cuba cakap. Subscribe. Oh, notification. Ting. Wah, pandai. Ye, tepuk tangan. Okeylah, terima kasih datang. Bye-bye. Okey, lepas tu kita ada seorang adik ni. Hari ni birthday dia. Dia datang sini. Ayah dia layankan dia, eh bang? Nak layankan dia, eh? Birthday awak, eh? 1, 2. Tada! Inilah dia birthday girl. Happy birthday. Nak apa nyanyikan ke? Nak? Happy birthday to you. Happy birthday to... Nama awak? Anne. Happy birthday to Anne. Happy birthday to you. Yeay! Umur awak berapa? 7. Oh, yang ke-7 tahun. Dah darjah 1. Ya, awak cakap apa awak? Awak cakap apa? Ha? Alamak, dia takut. Dia ni banyak bercakap. Tapi bila kita dekat dengan dia, dia takut. Ha, dia takut. Jangan nangis. Abang tak makan orang. Tak. Abang nak makan tangan boleh? Okey. Sian dia. Oh, tapi bila kita tengah berborak-borak dengan kakak dia, dia bising pula. Kan? Adik awak umur berapa tu? 1 tahun. Oh, 1 tahun? Baru 1 tahun? Oh, setahun lebih. Macam baby Faris lah. Oh, tapi dia dah pandai berjalan eh. Bagus. Jadi, birthday awak ni seronok lah dapat jumpa abang. Tak takut ke muka abang ni? Tak. Tak takut? Ya ke? Cantik tak lukisan abang? Macam zombie. Oh, awak tengok abang main game Roblox? Oh, tengok juga abang main lawan-lawan zombie. Tapi takut. Oh, takut. Abang pun takut kan? Main game hantu kan? So, alhamdulillah. Hi baby. Hi. Say hi. Dia macam baby Faris ni. Jomennya. Jadi happy birthday. Terima kasih datang sini tau. Okay. Terima kasih. Bye-bye. Adik, jangan nangis. Abang tak makan orang. Jangan nangis, okay? Tengok kakak dia gelak kan je. Jom kita ambil gambar. Sini, ambil gambar. Okey, kat sini pula ada. Tada, hai. Awak pegang apa tu? Abang nampak tu. Cuba tunjuk sikit. Oh, dia pegang ni lah. Abang punya ni. Awak print ke? Ha? Awak dapat kat mana? Ui, lama. Ada gambar ni jugalah. Ui, oh, ni gambar apa ni? Oh, dia beli kondok. Dia beli aiskrim. Ulama. Awak nak cakap apa-apa tak? Ha, cakap. Ha, fikir dulu. Abang pun macam tu lah dulu-dulu. Baru buat YouTube, fikir-fikir nak cakap apa. Ha, cuba cakap. Cakap lah. Ha, dia speechless, biasalah kan. Kalau Akil yang besar ni pun nak membebel pun kadang-kadang tergagap-gagap. Ini kan adik-adik macam ni kan? Hai. Ha, awak cakap lah hai. Hai. Oh, ada suara. Awak suka tak abang punya makeup macam ni? Suka. Nanti awak masuk YouTube, awak nak cakap apa? Ha. Ah, hai. Arigato. Hai. Boleh?
Dianggap. Jadi awak dah pernah datang sebelum ni? Pernah datang? Oh, hari ni datang lagi. Oh, terima kasih lah banyak-banyak. Ya, rajin ayahnya melayan. Ya, ya, ya. Hai. Okey, adik ni kata dia nak autograf. Nak autograf abang eh? Ha. Hey, nak abang sign? Sign. Hey. Oh, okey, okey. Nak abang sign mana ni? Dekat mana ni? Dekat mana? Ha, kat mana? Oh, dekat sini. Dekat sini. Okey, okey. Kita sign dekat sini. Yeay, patut abang lukis kat sini lah. Okey, nama awak siapa nama? Nama siapa? Nama siapa? Rafi Harin. Rafi Harin. Okey, ni lah. Ha, ambil ni. Okay. Yeay, dapat dah. Okey, bye-bye. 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 Okey, sekarang ni ada seorang adik ni. Aku tanya, nak cakap tak? Dia kata nak cakap. Jadi, kita dah tengok apa yang dia nak cakap. Hai. Hai. Ha, so, awak nak cakap apa? Saya peminat abang. Oh, so awak peminat abang? Awak pun sama minat abang? Eh, hari-hari tengok YouTube abang? Uyo, tengok abang punya YouTube. Awak memang peminat gila-gila ni. Oh, hari-hari. Tak saya yang tengok hari-hari. Oh, awak tak tengok? Tengok sekarang juga. Oh, dia tengok juga. Tapi awak lagi minat lah. Apa yang paling awak suka dekat YouTube abang? Macam-macam. Ah, contohnya? Video abang yang abang cakap malu gila yang abang makan dekat kedai abang. Oh, yang abang malu jadi customer tu. Wah, semua video abang awak tengok eh. Hari ni video abang buat surprise tu ada? Ada. Oh, tengok. Hari ni awak pula dapat surprise. Yeay, dapat surprise hantu. Hantu apa benda tak prank badut abang nak buat ni. So, nak cakap apa-apa lagi tak? Ajun ramai-ramai cakap. Jangan lupa untuk... Jangan lupa untuk like, subscribe, turn on notification. Ting, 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 ting. Oh, awak pun dah jadi YouTuber. Okeylah, terima kasih datang. Bye-bye. Satu, dua, hai. Ni nak sangat masuk YouTube ni? Nak. Nak sangat? Oh, apa awak nak cakap? Jangan lupa untuk like, subscribe, komen. Oh, lama. Komen, turn on notification. Ting, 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 ting. Itu je nak cakap. Ha, awak paling suka video apa yang awak tengok? Video abang yang paling awak suka? Roblox. Oh, Roblox? Awak hari-hari ke tengok Roblox? Abang terjerit-jerit awak tengok. Terima kasih datang Aki punya kedai dan tengok Aki punya YouTube, okey? Dia malu dah. Okey, bye-bye. Oh, sangat rapat. Wah, ada orang ni. Hai. Hai. Oi. Tapi adik dia pula malu-malu. Awak malu-malu kenapa? Ha? Oh, dia excited sangat. Sampai malu-malu. Awak dari Gelang Patah jauh-jauh datang sini. Awak paksa mak ayah awak datang? Oh, awak paksa? Wih, mak ayah awak tak marah ke? Tak marah, dia layan. Wih, bagus. Nanti makan puas-puas tau. Ma, makan apa? Makan kondor. Oh, hai. Awak ni dari mana ni? Sama juga daripada Gelang Patah. Oh, terima kasihlah datang semua. Yang ni diam je. Tak nak cakap? Dia malu sahaja. Dia malu. Eh, ni malu pula. Oh, tadi dalam kereta, mak dia kata Akil, Akil. Dah sampai sini, dia diam. Oh, dia nak Akidus. Akidus tak ada sini. Abang Akidus tak ada. Abang Akidus buat apa? Cakap dengan Abang Akidus. Beranak lagi dia kan? Suruh Abang Akidul beranaklah lagi cakap. Abang Akidul beranaklah lagi. Ah, Abang Akidul nanti beranaklah. Abang tolong jadi bidan eh. Okey. Oh, okey. Bye-bye. Bye-bye. Okey, ni dia. Ada seorang adik ni. Awak takut padut tak? Takut padut? Tak takut? Tak. Dia senyum je. Hai, eh, awak lagi. Hai. Hai. Nak cakap. Okey, cakap. Malu-malu pula. Ini ramai-ramai ni. Hai, nak cakap apa lagi? Awak nak cakap apa? Oh, tak nak cakap apa-apa. Jadi masuk YouTube kan, nanti bagi tahu kawan, awak dah datang sini. Suruh kawan-kawan datang pula. Okey. Boleh. Boleh. Okey, ada seorang ni. Satu, tara. Hello. Hai. Awak makan aiskrim? Baik. Oh, dia tak bagi ambil aiskrim dia lah. Awak nak tengok tak muka abang? Nak tengok muka abang? Satu, dua. Wah. Pandanglah. Eh, Jan. Awak pandanglah sini. Wih, dia lari ke tepi. Eh, jangan. Baik. Makan tengah. Jangan makan tepi. Makan kat tengah. Ayuk. Tadi awak takut ke?
Dia takut. Oh, okey. Tadi apa mak dia kata daripada luar dia kata Aki Zulkifli. dah datang sini dia takut. Mungkin sebab kita make up macam ni ah. Sian dia. Ya? Eh nak cakap apa-apa tak? Oh dia tak nak tak pula. Okey, dah habis dah, kedai pun dah tutup. Alhamdulillah. Terima kasih semua yang datang kedai Akil. Ada yang menangis, ada yang ketawa, ada yang terdiam speechless tak tahu nak cakap apa bila jumpa. Aduh hai. Jadi terima kasih banyak semua yang datang dekat kedai Akil. The 73 KPM Barber. Korang boleh waste je, okey. Ha, dah letak bawah ni, pergi je tengok dekat Waze tu, datang sini. Jadi insyaAllah lepas ni orang luar negeri boleh datang rentas negeri tu, teruk datang sini. Okay. Jadi terima kasih semua tengok video kita kali ni. Macam biasa jangan lupa tu like, subscribe, turn on notification korang. Ting. Dan kita jumpa dalam video akan datang. Korang nak video macam mana lagi kat kedai ni, komen je dekat bawah, okay. Cantik pula aku punya makeup ni. Tapi dia macam hilang sikit lah. Boleh lah kan. Bye bye. Assalamualaikum.